Okay, alright gang. Assalamualaikum. Alhamdulillah ketemu lagi kita dalam video yang terbaru. Okay. Tapi hari ni gang, kita tukar misi pula lah. Kita nak main casting Sungai Pahang. Sebab Sungai Pahang sekarang ni keruh gang. Oh, sebab air hulu turun kan. Jadi hari ni kita plan 3 orang. Kita casting haruai. Dah lama kita tak buat video kan. Tapi tak apa, kali ni kita buat buat video yang terbaru. Okay. Sekarang ni kita dah sampai di spot gang. Di spot haruai. Spot sangat lawa gang. Hari semalam hujan lebat. Jadi ya ke keruh kat sini. Sampai-sampai air macam ni. Memang air. Memang air haruai lah. Memang air haruai. Jadi kita bertiga macam biasa lah. Ada P. Jabik. Ni ya, apa ni, leader ngajak sini ni. Kalau tak kita tak tahu kat sini. Tapi tempat memang lawa geng. Yang ni saya haru yang bagak-bagak sini ni. Okey, jom geng. Strike gang, SP. Strike we. SP. Dapat. Bapak. Oh, lokoh. Lokoh, geng. Saya jurut, geng. Tak apa, kita cuba. Kan benda malam-malam nak beranduk dulu ni. Nanti kacau spot ikan. Member kita strike pertama, geng. Mudah-mudahan kita strike pertama. Kita curut pada. Ini yang pertama, geng. Ah, cantik geng, curut-curut baru geng. Mantap. Curut ya. Makin geng. Baik. Makin geng. Galak gila SP boh. Kasar. Ada rezeki geng pakai SP. Alhamdulillah. Ya. Sai-sai lauk geng. Sai-sai lauk. Mantap.
Emang jadinya pagi nih. Speaker ini ya. Kena SP eh? Eh, makan tak tu eh? Eh, ambil kampung eh? Okay lah geng, orang kita balik seko. Eh, pergi 2 ekor? Tak kawan seko, pergi seko. Oh, cantik. Mantap. Memang spot gabus geng. Terak lagi geng. Terak lagi geng. Terak lagi geng. Mantap. Makin depan geng. Alah. Alah. Mandi geng. Arwah yang hitam. Ya, nganyi SP ya. Ha? Okay. Ya, tu dia. Arwah yang kedua. Saya sama eh. Okay, geng, kita pakai set ni hanya like rod 48 geng. 04 08. Cuba dulu. SP. Baru geng, sini arwah banyak geng. Memang banyak arwah. Okey. Geng, kali ni kita pergi spot kedua lah. Jauh-jauh jugalah perjalanan. Okey, ni seberang dekat isyarat eh. Okey, muka banyak senyum ni, muka start serat belaka dia ni. Strat tai kucing. Bolehlah buat lauk ni. Okey, tadi seberang sana geng, ni seberang sini pula. Tapi ada tiang elektrik. Agak tak ada apa lah. Kira menjaga benda lah air. Okey, orang ni. Okey.